Hai. Hoi. Saya Mario. Saya Mariono. Kami Mario Mariono Brothers. Apa? Kejut adik. Telefon. Apa ni? Virus. Sana. Iya kan ni? Kenapa kepak-kepak ni? Sperli je. Iyalah, apa kentut kan? Kentut? Derhaka. Ya. Kamu ada klien lagi. Klien lagi? Mana? Mana? Itu dia. Ni siapa ni nak training aku ni? Eh,